Llevaron Betty y mío. Así no. Ke bab mah. Satu berapa lah? Bab. 3.5 lagi no. Oh. Tengah tempat ada jam panggil ah. Ya. 3.5. Ke bab. Patih ke bab. Oh. Kulaannya ke bab mai. Semua juga sangat baik. Lagi, lagi, habis-habis tempoh pergi. Masa
TV India. Yeah, video.
2 kilo eh. Dipanjangkan, disehatkan badan,
dijauhkan secara penyakit, dimudahkan secara mencari waktu dengan Allah kita belakang-belakang kita duduk belakang-belakang.
Tinggal 5 ringgit ah. Ha 5 ringgit ah. Bulat. Bulat sisir.
Kena dah. Ha. Ya, masuk-masuk.
good morning, selamat pagi hijau kuning merah. Cantik sekali kita duduk sini bang. Kita panggil abang, panggil tu abang, panggil. Abang tu masih kali abang di sini dia mana? Sokin, sokin. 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 Sokin, sok